Allah memerintahkan kita untuk berdoa kepada Allah SWT. Ini perbezaan di antara manusia dengan Allah SWT. Manusia, makin banyak kita minta, makin orang tak suka kita. Kalau kita selalu minta pertolongan orang lain, orang mungkin tak suka pada kita. Berbeza dengan Allah SWT. Makin banyak kita minta pada Allah, makin Allah suka pada kita. Makin kita berdoa pada Allah, makin Allah sayang pada kita. Makin banyak kita bermohon kepada Allah, makin kita dekat kepada Allah SWT. Berbeza dengan manusia. Namun demikian, manusia kadang-kadang lebih suka meminta daripada dua kita minta pertolongan, mungkin orang bantu. Tetapi kalau muka yang sama minta bantuan, mungkin orang sudah tidak mahu nak menolong kita lagi. Dengan Allah SWT, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu padaku, bermohonlah kamu padaku, akan ku terima doamu, akan ku terima permintaanmu. Itu perintah Allah SWT. Untuk kita memperbanyakkan diri kita berdoa pada Allah SWT. Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu merupakan senjata bagi umat Islam. Kita ada Allah untuk berdoa, kita ada Allah untuk memohon. Ini kelebihan bagi orang yang beriman. Dalam apa-apa keadaan, bergembira dia bersyukur, dia berdoa kepada Allah SWT. Dia berhadapan dengan musibah, dia bersabar, dia berdoa kepada Allah SWT. Dahinya sentiasa sujud kepada Allah SWT. Namun demikian, Rasulullah SAW menjelaskan, Innallaha tayyibun. Allah ni baik. La yaqbalu illa tayyiba. Allah tidak menerima melainkan perkara-perkara yang baik. Kita nak memohon pada Allah SWT, kita pun kena jaga tata susila dengan cara yang baik. Kita memohon pada Allah SWT, tetapi kita tak bersihkan diri kita dengan benda-benda yang baik. Kita nak minta pertolongan daripada Allah SWT, namun kita kotorkan diri kita dengan perkara yang Allah tak suka. Bagaimana Allah nak menjawab? Bagaimana Allah nak menerima pertolongan kita? Bagaimana Allah nak melaksanakan ataupun mengkabulkan permintaan kita? Oleh itu Rasulullah SAW menjelaskan, ada beberapa perkara yang mungkin menjadi hijab di antara doa seorang itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Rasulullah gambarkan ada seorang pemuda yang berjalan jauh, perjalanan jauh. Digambarkan perjalanan jauh ini ialah orang yang berada dalam kesusahan, yang sepatutnya layak mendapat pertolongan, dengan bajunya yang berdebu, badannya berdebu, rambutnya kusut masai tidak terurus. Orang seperti ini sepatutnya diberikan pertolongan. Namun demikian, gambaran hadis ini sepatutnya orang yang diberikan pertolongan ini tidak diterima oleh Allah SWT doanya dalam keadaan Ya Rabb, dia berdoa, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Namun yang jadi masalah ialah wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wal malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabalah. Dia berdoa sungguh-sungguh, kadang berdoa dalam keadaan sambil menitiskan air mata. Wahai Tuhanku, bantulah aku. Wahai Tuhanku, kabulkanlah permintaanku. Wahai ya Allah, aku mohon padamu ya Allah, bantulah aku yang dalam keadaan kesusahan ini. Ya Allah, ya Tuhanku, inilah permintaanku ya Allah, bantulah aku. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bagaimana Allah nak terima doa mereka sedangkan wa mat'amuhu haramun, makanannya daripada sumber-sumber yang haram, wa mashrabuhu haramun, dan minumannya yang haram. Fa anna yustajabalah. Bagaimana Allah nak terima doa mereka ini? Sebab itulah dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, La tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Tidak terlepas seorang hamba ini di hari akhirat nanti, setelah dibangkitkan pada hari kiamat, mereka ini tidak akan terlepas melainkan setelah mereka ditanya 4 perkara. Antaranya ialah tentang hartanya. Bagaimana dia memperoleh hartanya dan bagaimana dia menafkahkan hartanya.
Jadi persoalan yang perlu kita tanya diri kita ialah sumber harta yang kita bawa balik perlu kita perhatikan, perlu kita jaga. Jangan sampai kita bawa harta yang haram. Kadang-kala harta haram ini orang kaitkan dengan makan rasuah, orang kaitkan dengan perniagaan yang haram saja, ya. Sedangkan benda yang haram ni banyak berlaku di mana-mana saja. Tuan-tuan, puan sekalian, kadang-kala kita makan gaji tanpa kita sedari kita melakukan perkara yang haram. Contohnya, kita balik sepatutnya jam 5.30, tapi punch card kita minta kawan punchkan kad kita, kita balik 4.45. Bukankah 15 minit itu adalah perkara yang haram? Dan kita bawa balik rezeki yang haram. Kita balik awal, kita minta kawan kita punch card kita. Kalau sekarang ni pakai thumbprint, mungkin orang tidak boleh mengelak, ya. Tapi sudut yang lain, barang-barang pejabat, kita berada di pejabat, pejabat sediakan pen, pejabat sediakan A4 paper, pejabat sediakan barang-barang pejabat, tapi kadang-kala A4 paper kita bawa balik, kita gunakan untuk kepentingan peribadi kita, bukan untuk syarikat. Itu adalah merupakan perbuatan yang haram. Kita bawa balik barang-barang syarikat, kadang-kala kita kerja kerajaan, contohnya kerja di hospital, bawa balik towel, tulis hak kerajaan, dan kita tunjukkan, bawa balik ke rumah anak, nampak hak kerajaan. Seolah-olah kita ajar anak kita untuk mencuri. Kalau anak kita cerdik sikit, dia akan tanya, "Ibu, ini kan hak kerajaan, kenapa ibu bawa balik?" Bukankah ini secara indirect kita mengajar anak kita mencuri? Jadi di sinilah, kalau kita perhatikan hadis Nabi, ini cukup luas. Antara penyebab utama doa kita ditolak oleh Allah SWT, sumber makanan adalah sumber yang haram, sumber minuman adalah sumber yang akan tanggungjawab kita. Jaga diri kita agar tidak mengambil benda-benda yang bukan hak kita. Dengan ini, insya-Allah kita akan bawa rezeki kita pulang dengan rezeki yang halal, rezeki yang baik. Demikian juga bila kita buat kerja-kerja yang lain, semoga kita dapat pastikan kerja kita ini tidak terjebak dengan sumber-sumber yang boleh menyebabkan harta kita menjadi harta yang haram. Sebab dibimbangi harta haram inilah yang akan menyebabkan doa kita dihijab oleh daripada Allah SWT. Doa kita tidak akan dimakbulkan oleh Allah SWT. Sebab Rasulullah SAW berkata, "Fa'anna yustajabalah." Bagaimana doa ini akan diterima oleh Allah SWT kalau segalanya pada sumber yang haram? Andai kata ada sumber-sumber yang haram yang kita telah ambil sebelum ini, bersihkanlah dengan banyakkan bersedekah, bersihkanlah dengan banyak kita bertaubat, bersihkanlah dengan kita banyakkan melakukan amal saleh. Moga-moga amal-amal saleh kita ini akan dapat membawa kita dekat kepada Allah SWT. Moga-moga amal saleh kita ini akan mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Moga-moga dengan amal saleh inilah Allah akan memandang diri kita dengan pandangan rahmat Allah SWT. Inilah ajaran hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengapa doa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.